perancangan pada permulaan ini, kita akan mengekalkan sekatan jalan raya yang sedia ada ini. Sekiranya terdapat keperluan pada masa depan, kita akan tambah lagi sekatan jalan raya lah bagi mengkuasakan perintah kawalan pergerakan yang sedang di yang telah diumumkan oleh kerajaan. Untuk bagi menguatkuasakan perintah kawalan pergerakan ini, selain daripada SDR, kita juga telah menubuhkan pasukan tim pemantau COVID-19 ni di setiap balai-balai di bawah Pertai Badan Apidia Banjaya, yang mana turut dibantu oleh pihak ATM jugalah. Jadi selain itu, kita juga ada dua tim tangkapan yang akan beroperasi selama 24 jam lah. Jadi tim-tim pemantau ni pun kita akan turut dapat bantuan daripada pihak berkuasa tempatan, iaitu MPAJ, yang juga akan membantu pihak polis untuk memastikan semua permis-permis perniagaan yang dibenarkan beroperasi ini mematuhi arahan-arahan PKP. Jadi saya menyuruhlah orang ramai agar mematuhi SOP-SOP dan arahan-arahan yang telah dikeluarkan oleh kerajaan dari semasa ke semasa, dan pastikan mereka beri kerjasama pada pegawai-pegawai polis dan juga ATM yang bertugas, agar kita saling berdapat membantu mencegah penularan COVID-19 ini. Kami di daripada ATM sentiasa bersiap sedia untuk bantu pihak PDRM dalam menguatkuasakan PKP yang telah dikeluarkan oleh kerajaan ini. Untuk kerjasama dengan pihak PDRM, sebenarnya benerinya dah berlaku lama. Daripada awal PKP, daripada bulan 3 tahun lepas lagi, kita dah salim bekerja rapat dengan pihak PDRM. So, benda ni tidak ada masalah sebenarnya.